Assalamualaikum semua. Selamat kembali ke channel saya. Okey, menu yang saya nak kongsikan dengan anda semua hari ini ialah overnight oat. Okey, tengok ya. Yang ni saya buah topping dia saya guna buah kiwi eh. Okey, nampak. Ni saya dah siap buat. Nanti saya akan letak dalam peti ais esok baru boleh makan. Okey, tengok. Kacang gajus dengan badam ya saya guna. Dan untuk satu lagi saya guna buah berry. Okey. Sama juga saya buat dua terus. Okey. Bahan-bahannya adalah okey yang paling penting kita mesti ada roll oat. Okey. Yang kedua honey organic chia seed mana-mana pun boleh. Okey, saya ada kacang gajus untuk topping dia. Badam. Korang boleh je letak mana-mana kacang yang korang nak. Okey, susu full cream. Great yogurt. Ni memang sesuai untuk diet ya. Bagus ni. Untuk topping buah-buah, saya akan guna buah kiwi dan juga berry ya. Yang paling penting mestilah kita ada balang kaca. Macam ni untuk kita letak overnight oat kita. Okey, jom kita mula. Okey, mula-mula saya akan letakkan dalam 5 sudu roll oat. Korang boleh je letak berapa yang korang nak. 3 4 5. Okey, ni pun sama saya buat 2 terus ya. 2 3 5. Okay, roll oat ni memang kenyang ya sampai tengah hari. Okay, lepas tu kita akan masukkan satu sudu chia seed. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Okay, lepas tu saya akan masukkan susu. Dutch lady ya. Tu pula lah korang nak banyak ke nak sikit. Okey, saya akan masukkan great oat. Saya gunakan satu sudu. Great oat ni dia bagus sebab dia lagi pekat tau. Kalau korang tengok ni. Daripada yang biasa. Lepas tu dia lagi masam. Okey, saya gunakan satu sudu. Kalau korang nak lebih masam boleh masukkan lebih. Okey. Lepas tu saya masukkan madu. Madu ni terpulang lah kalau nak manis. Tapi saya sebab on diet, saya akan ambil sikit je. Okey. Macam tu je. Sebab saya tak suka manis sangat. Okey dah. Lepas tu saya akan letakkan kacang badam ni untuk topping dia. Gajus. Rasa macam susu saya tu terlebih kot. Okey. Satu saya akan letakkan buah kiwi. Pastikan tangan dah bersih ya. Okey, satu saya letak buah kiwi, satu lagi saya letak buah berry eh. Okey, lepas tu ni korang boleh kacau. Nak suruh dia sebati. Okey, nak suruh sebati apa tu great oat tadi kan dia kan pekat. Okey. Macam tu. Ni memang kenyang sampai tengah hari ni. Kalau korang nak lebih roll oat tu boleh tambah. Kalau saya dah cukup. Okey, macam ni. Lepas tu kita tutup. Tutup dan boleh simpan dalam peti ais lah. Okey, ni yang kedua pun sama. Okey, nanti esok dia akan pekat tau. Okey. Dah siap untuk breakfast tau. Ni memang saya akan buat untuk breakfast.
Okey, jika anda suka video saya, jangan lupa subscribe, like and share. Assalamualaikum semua. Bye.